guys. So ito, kami sekarang ke Pidalay Miga Barang Camping. Ba KL itu, kayaknya, ba? Itu aku ba dekat lon. Kami tak barang apa yang patut kak shopping beli barang. So, may barang tadi kak. Apa nih? Oh, betul lah. Okay, betul. Semua barang gym itu. Barang gym. Okay. Untuk semua baju-baju. Baju-baju. Oh, murah tak? Nipis. RM19 ya, yuk. Okay. The bag. Baju lelaki. Okay. Baju betul, baju nipis-nipis. Oh, RM25 ya, guys. Oke. Okay. Oh, seluarnya pun oke, okay, kak. Oh, seluar nipis, RM49. Oke, okay, di top pun bisa nyual barang bakal reket-reket. Oke. Okay. Baju sukan, kena main badminton. Basikal kak, basikal, cuma sekling, semua barang sekling. Untuk semua bol, empat bola sepak. Okay. Oh, basketball, bu baju, ketok. Itu nipis tuh, dry fit. Oke. Baju-baju budak. Basketball. Oke, berapa tukan? RM39 ya. Oh, lawa agak. Itu no? Peminat dart. Oke. Simili dart. Ah, error. Betul boy. Ini mau kena juga rusak. Kena agak lawak. Oh, agak biawak. Oke, betul kita dah tiba section camping tu barang. So, kita survey dulu. Semua barang itu. Ah, semua tu kerusi. Tu standard kerusi ya. High seat RM69. Cun. Aduh, saya camping tu. Ada quality tu. Cun. Meeting hemok. Cun. 29. 209 ringgit. Hey guys, aku nak ada plan tak beli, tapi aku kat survey dulu lah quality ya. Okay boy, mana quality? Comfortable? Yeah, large size. Boleh ha? Beli lah. Kini kau main tu pula ya? Oh, buka tu. Oh, buka tu lah. Tu mana bang? Buka. Oh ya yeah, ya. Yeah. Camping bed tu. Okay lah, 229. Review mana? Tuh dah. Ah, tuh lah kepada aku man. Okey tu bah. Tenggelam tu kaku di terjang. Nak belen dah. Kau itu nip bah. Nip dah. Okey bah. Kamu tu. Kalau siman tu. Mudah tak? Kedek okey lah. Oh. Tahan, oh.
stable ga. Stable. Takut ku mendadak duduk dia. Okay. Okay, nak wait dan nak nampung boy. $179. Tapi tu color lah, apa ponte nak nak color tu mau mana dia? Tu. Oh, 500 yo. Truly tu. Berapa ya, boy? 500. 5. Oh. Murah gig kena cahat pun yang. Oh, lebih sama. Oh. Hai, familia ya. Tu ke tu. Nak sikok je ba. 159 je. Wow, mana kualiti tu nak? Oh. Pakcik, beli apa pakcik? Aduh pakcik. Hah? Mau beli dek? Ya Allah. Ini tak benar. Ada barang kemah aja. Benda barang kemah. Sebentar tu. Tu okey tu. Mana kualiti tu mana? Foto-foto lah mana-mana foto tu. Oh, murah gini no? Kamu sebenarnya ringgit ya foto tu. Oh. Tu, wih, murah aja tu 39 ya. Damn. Oh, eh? Murah oh. Tidak dikit lagi beli deh. Shipping 10 ringgit udah 49. Aduh. Kettle ya, kettle, oh stainless steel loh, 316 tu kan, tapi at least lah, 49 ringgit ya. Nah, to bag ya, to mana simpan air tu saya kok. Duh, racun racun. Oh, ini agak tu, then. Itulah macam ni kena racun ini racun ya macam ha alu terus beli dekah nanti kita baru lah tapi nanti dengar nanti kita terus beli lah 159 kan tau. Okay tu kita bisa sikit back lawa ke back tu kena kerucin. 179 ya. Oh. Mesti dia ke? Ini apa betul? Ah. 40 liter 229. Eh 299. 149. Aku nak beg mau. Ush. Wah, aku beg tu. Wah, lampu. Okay lah, aku beli lampu. Lampu cun, hand glove, kena guna lah, hand glove. Oh, topi, scarf, scarf, 39. Okay. Tuh. Oh, kena skill. Wow. 249. Oh. Okay, guys. Kita ada tu bak section sleeping bag. Okay. Kita bisik pillow, kembali cetek lagi pillow. Bantal 39. Teman tiup pun. Nanti form 69 ini. Okay. Bedding. Oh. Kayak murah-murah. Apa itu? Apinas. Hiking sleeping bag. Oh.
sleeping bag. Okay, untuk cover. Wow, untuk tilam 400 169. Wow, itu contoh kena tilam. Itu 89 ringgit cak. Ush, jadi gak. Sih. Ah, tok semua lampu-lampu ya. 29 ringgit. So nanti beli online 29, shipping 10 ringgit. Oh, jadi mahal. So berbalai beli deh tok lah. Okey. Sih. Okay. Hidup. Rechargeable type. Oh, tok to be consider tok. Okey, sabar dulu. Beli lampu. Oh, untuk yang pubaldi. Baldi ya, RM59. Okay. Yeah, untuk Nutindo, Nutindo agak. Nomandi. Alright, Nomandi. Okay, untuk yang pu Kembet 229. Pu berat mai itu, ini mai itu pulai. Kai. Itu murah ke? One phone lain. Berat eh. 49. Kini naik tu, ay. Aduh. Okay guys, barang itu murah, tapi masalahnya, kini kamai barang itu mulai semua berat. Aduh, stresku. Pagi garisan, ngebek. Bingung ku. Beli to slide nya sen. Nah, murah aja to slide to. Back cover. Guys, di to bisik kayak. Nggak kayak lah. Semua barang berenang nih. Oh iya. Semua dari ini, kalau sini pun di sebelah. Okay. Interesting. 25 ringgit ya, yu. Oh, baju tebal ke. Nak scuba diving. Oh. Interesting. Oh, pump. Sepeda. Ringan eh. Okay guys, aku akan beli tilam dekat lem. Cukup lah tu. Saya tunjuk tema. So, betul aku tak testing. Ya, bisa bucu kan baik. Once yang ada bucu, so aku akan baik aku lai. Hello guys, betul aku ngambil jenis besar itu. Saya tu beza ya 10 ringgit pak kalau kita tadi 149 atau 159 kena lemahnya beza. So bagus ngambil tu lah 10 ringgit je pak. Ok, udah testing kena ada lucu, kita bawa balai. Ok, bos tolong belanja. Ya, tolong banyak tu. Baik kan? Kan. Saya punya anak ni banyak duit. Celah. Apa? Kita pulai. Dah shopping. Cukup lah. Cukup shopping. Okay, see you guys.